Okey. Hari ini kita akan beroden-oden. Okey. Masukkan dulu bahan-bahannya. Maggi. Wow. Marvelous. Okey. Seterusnya masukkan, wow, bahan-bahannya yang menarik. Sayur. Fish cat. Masuk je semua. Masukkan saja. Hot dog. Sayur, kacang, meatball, cendawan. Wow. Sepahat. Udang. Marvelous. Ya, meatball. Chicken ball. Chicken ball. Ini akan dragon ball. Ah. Didihkan dia sebentar. Tadi wow, wow, wow. Kuah dah mendidih dah tadi. So, masak sekejap je lah. Okay. Baik. Pastikan semuanya dimasak. Tenggelam. Ni satu paket oden sahaja. Satu paket oden. Oden, oden. Bahan-bahan ni dengan paket oden berharga RM60. Tapi bahan-bahan pun ada lebih lagi. Boleh masak sekali lagi bahan. Marvelous. Kita biarkan dia masak. Wow. Okey, sebentar lagi saya akan update apa akan jadi oden-oden.